pagi tadi saya telah menerima satu panggilan telefon daripada Presiden Obama untuk menyampaikan pada saya dan kerajaan Malaysia dan rakyat Malaysia bahawa memandangkan keadaan yang sedang berlaku di Amerika Syarikat, khususnya berhubung dengan permasalahan yang telah membawa kepada partial shutdown kerajaan Amerika Syarikat dan juga cabaran untuk menaikkan national debt ceiling pada 17 Oktober ini. Beliau dengan duka citanya tak dapat melakukan lawatannya ke Malaysia. Namun demikian, Presiden Obama telah menyatakan pada saya bahawa beliau tetap berhasrat untuk melawat Malaysia pada satu masa yang akan datang, yang akan kita tentukan. Samping itu, Presiden Obama akan menghantar Secretary of State John Kerry untuk mewakili beliau sama-sama dengan Secretary of Commerce Pritzker dan Ambassador Froman. Beliau tetap menghargai peranan yang dimainkan oleh Malaysia dan juga hubungan dua hala antara Malaysia dan Amerika Syarikat. Saya telah menyatakan bahawa saya faham bahawa keadaan domestik di Amerika Syarikat tidak mengizinkan beliau untuk melakukan lawatan, dan sekiranya beliau membuat lawatan ke Malaysia, sudah tentu akan dipertikaikan oleh masyarakat di sana. Oleh itu, keadaan yang luar biasa yang tidak diduga ini terpaksa memaksa beliau untuk menunda lawatan ke Malaysia. Walaubagaimanapun, saya percaya satu masa yang lebih sesuai dapat kita tentukan. Dan beliau menyatakan sekali lagi bahawa beliau committed untuk membuat lawatan ke Malaysia.